بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فجزاه الله خير ما يجزي نبيا عن أمته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة، وأهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء المتجدد بحمد الله وفضله في اجتماعنا في هذا المسجد المبارك في هذه المدينة الطيبة أهلها. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من المتحابين في جلاله، الذين هم على منابر من نور يغبطهم النبيون والصديقون والشهداء، وأن يشملنا وإياكم بمقتضى قوله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم الرحمة وغشيتهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله تعالى فيما من عنده. اللهم آمين. لقاؤنا اليوم بعد فراقنا سنة يبشرنا بأن القلوب إذا كما جاء في الحديث: إن القلوب إذا تآلفت تعارفت، إذا تعارفت تآلفت، وإذا تناكرت تخالفت. فنسأل الله أن نجعل قلوبنا وقلوبكم من القلوب التي تتعارف على الإيمان وتتآلف على التقوى، وأن يجمعنا بيكم دائما على هذا المعنى وفي هذا الجو الإيماني الطيب. بإذن الله ستكون لقاءاتنا في هذه الدورة الصيفية التي نسأل الله أن تمتد وتبقى في معاقد وأركان الدين ومراتبه التي بيّنها النبي صلى الله عليه وسلم وشرحها للأمة، حتى يعرف المؤمن مكانه من هذه المراتب، ويتصور من دينه ما لا ينبغي له أن يغيب عن باله، وصولاً إلى التطبيق الصحيح والعمل الصادق الذي ينجيه في دنياه ويسعده في أخراه. وهذا الهدف الأساسي الذي من أجله نلتقي هذا اللقاء ونجتمع هذا الاجتماع، ويتواصى بعضنا على بعض على هذه الأمور. فلقاءاتنا ستكون في هذه المراتب التي بيّنها النبي صلى الله عليه وسلم للأمة في هذا الدين، وجاءت في حديث عظيم من معاقد الدين هو حديث جبريل كما سنشرحه إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau membacakan sebuah mukaddimah, kemudian setelah juga beliau bersalawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian juga beliau berdoa agar pertemuan kita itu disebut dengan pertemuan yang penuh keberkahan. Kemudian juga kita persingkat, beliau setelah kata beliau setelah kurang lebih 1 tahun kita pisah, pada hari ini kita dikumpulkan kembali, kita dikumpulkan kembali. Kata beliau hati itu apabila sudah saling mengenal maka dia akan mudah untuk berkumpul kembali, dan semoga kata beliau Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan hati ini dalam ketakwaan dan keimanan, semoga hati ini berkumpul dalam ketakwaan dan keimanan. Kemudian kata beliau pada pertemuan yang dimulai hari ini dan juga pertemuan-pertemuan berikutnya, beliau akan membahas tentang hadis Jibril, kata beliau, yang mana di dalam hadis tersebut terkandung di dalamnya rukun agama
dan kaidah-kaidah agama yang kata beliau wajib ya diketahui oleh setiap muslim, yang wajib diketahui oleh setiap muslim, dan juga agar ya setiap muslim ya tidak jahil ya atas rukun-rukun agama tadi. Kemudian ya kata beliau tujuan mempelajari ini ya tidak lain agar kita bisa selamat dunia dan akhirat ya. Dan inilah ya tujuan diadakannya daurah kata beliau ya. Yang mana ya beliau akan membahas ya tentang hadis Jibril yang setiap pertemuan itu ya beliau akan membahas satu rukun ya. Karena dalam hadis Jibril kan ya ada rukun Islam, rukun iman dan ihsan. Dan itu akan beliau bahas satu persatu selama pertemuan di sini. Dan pada hari ini ya beliau akan membahas tentang muqaddimahnya. Tayyib, Allahu a'lam. حديث جبريل في الصحيح عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: كنا جلوسا مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع يديه على فخذيه فقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تشهد أن لا إله إلا الله، تشهد أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال عمر: فعجبنا له يسأله ويصدقه، فقال: أخبرنا عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أماراتها أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاة الشاة يتطاولون في البنيان. هذا الحديث العظيم عظيم القدر جليل المنفعة اجتمعت فيه معاقد الدين وأركانه، ولذلك قال عنه وصفه أئمة العلماء وكبار العلماء بأنه كما قال القاضي عياض رحمه الله تعالى، قال: فيه شرح العبادات الظاهرة والباطنة وعلوم الشريعة كلها. العبادات إما عبادات ظاهرة يراها الإنسان يمارسها بجوارحه أو باطنة في قلبه، هذه كلها وردت في هذا الحديث، واجتمع فيه بذلك كل الشريعة وعلومها. الشريعة الظاهرة والباطنة اجتمعت في هذا الحديث. يعني هذا الحديث عبارة عن خلاصة لكل ما هو موجود في هذا الدين، ولذلك إذا تعلمه المسلم وعرف معناه وحققه في حياته يكون بذلك قد حقق الهدف الذي خلق من أجله، وهو قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ولذلك شبهه ابن دقيق العيد، قال: هو في السنة كالفاتحة في القرآن، يعني هو أم السنة كما أن الفاتحة هي أم القرآن. يعني الفاتحة تسمى أم القرآن، وهذا الحديث يسمى أم السنة، لأن الفاتحة جمعت كل معاني القرآن في هذه ال7 آيات. كذلك هذا الحديث جمع كل معاني السنة في هذه الكلمات. وكما ذكرنا أنه اشتمل على الدين كله، ولذلك جاء النبي صلى الله عليه وسلم لما ذهب جبريل في جزئية من الحديث لم أذكرها، وهي عندما ذهب جبريل قال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة: أتعلمون من السائل؟ قالوا: لا يا رسول الله. قال: هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمور دينكم. قال: هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمور دينكم. فتأمل كيف أن هذه الأمور لأهميتها
جاء جبريل شخصيا وهو أمين الوحي كما وصفه الله تعالى، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين، فسماه الله تعالى أمينا، فأرسله خصيصا وجاء بصورة بشرية حتى يراه الناس، لأنه لو جاء بغير هذه الصورة ما يستطيع أحد يراه إلا النبي صلى الله عليه وسلم، ولذلك يكون الوحي بينه وبين النبي، ثم يبلغه النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة. لكن في هذا الموضع بالذات لأهميته وخطورته جاء بصورة بشرية حتى يراه الناس كلهم، وحتى يعلموا أنه جاء مباشرة من ربهم ليعلمهم هم أنفسهم أمام النبي صلى الله عليه وسلم هذه المسائل المهمة. وأيضا نقطة أخرى تدل على أهمية هذا الموضوع، وهو أن جبريل اتخذ صورة المتعلم مع المعلم، وجلس جلسة المتأدب، واستخدم أسلوب السؤال والجواب، كل هذا حتى يقرب هذا موضوع هذا الحديث وينقله إلى أفهام الصحابة بطريقة واضحة، ويشعرهم بأهميته وخطورته. فأهميته أنه جاء به الوحي المباشرة، أمين الوحي مباشرة من الله، وجاء به مباشرة إليهم وعلمه إياهم بطريقة السؤال والجواب وبهيئة المتعلم حتى يصل ذلك كله إليهم بطريقة يعني واضحة وسهلة للجميع. نعم. Beliau membacakan tentang hadis Jibril ya. Hadis yang dikenal dengan hadis Jibril ya. Kata beliau ya, dari Umar bin Khattab ya, bercerita ketika kami duduk ya bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian datang seorang laki-laki yang putih bajunya dan hitam rambutnya ya. Tidak ada satupun dari kami yang mengenalnya. Kemudian tiba-tiba ya, seorang laki-laki itu duduk dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyandarkan lututnya ke lutut Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Kemudian mulai bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ya, akhbirni anil Islam ya, beritahukanlah kepadaku tentang Islam ya. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Islam adalah engkau bersaksi ya, bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah ya. Kemudian mendirikan salat ya, puasa ya, zakat, saum Ramadan ya. Kemudian ya, setelah itu ya, orang tadi membenarkannya ya, membenarkan dengan apa yang dijelaskan oleh Rasul ya. Kemudian bertanya dengan pertanyaan yang kedua, akhbirni anil iman ya, beritahukanlah kepadaku ya tentang iman ya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu engkau beriman ya kepada Allah Subhanahu wa taala ya, malaikat, rasul, kitab ya, kemudian ya hari kiamat, qada dan qadar ya. Setelah itu seorang tadi ya membenarkannya, sehingga ya para sahabat merasa heran ya. Dia bertanya dan juga dia membenarkan ya. Dia bertanya dan juga dia membenarkan. Kemudian bertanya tentang ihsan ya, bertanya tentang ihsan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya, seolah-olah engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya ya, maka sungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihat engkau ya. Setelah itu ya, bertanya tentang kapan kiamat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya ya, artinya sama-sama tidak tahu ya. Maka bertanya lagi tentang tanda-tanda kiamat ya. Tanda-tanda kiamat. Maka Nabi menjelaskan yang pertama ya, seorang budak melahirkan tuannya ya, itu tanda yang pertama. Kemudian tanda yang kedua ya, engkau melihat ya, seorang yang tidak beralas kaki ya, kemudian dia termasuk ya pengembala kambing ya, namun dia ya berbondong-bondong, berlomba-lomba dalam mendirikan bangunan ya. Itu tentang hadis Jibril. Intinya seperti itu. Kemudian kata beliau ya,
hadis Jibril ini ya adalah hadis yang mulia, hadis yang menghimpun di dalamnya ya rukun ibadah, rukun-rukun daripada rukun-rukun agama ya. Kemudian beliau mengutip perkataan Qadhi Iyad. Beliau ya, Qadhi Iyad berkata ya, di dalam hadis tadi ya, terdapat penjelasan tentang ibadah yang zahir dan ibadah yang batin ya. Kata beliau, ibadah itu ada yang zahir dan ada yang batin. Juga terkandung di dalamnya ulum syariah ya, ilmu syariah. Kemudian ya, kata beliau, hadis tadi termasuk ringkasan ya dari dinul Islam ini ya, ringkasan dari agama Islam ini. Jika seorang itu belajar ya, mempelajari hadis Jibril ini ya, kemudian mengamalkan hadis ini ya, maka sungguh dia telah menjalankan ibadah yang merupakan tujuan dari hidupnya ya. Hal ini sebagaimana yang Allah jelaskan dalam ya, firman-Nya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ya. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia ya kecuali untuk beribadah kepadaku ya. Kemudian ya, beliau juga mengutip bahwa hadis ini ya disebut dengan umus sunnah ya, induknya dari sunnah ya, sebagaimana Fatihah dinamakan Ummul Quran ya, hadis ini juga dinamakan Ummus Sunnah ya, di mana Al-Fatihah terkandung di dalamnya ya seluruh makna-makna Quran ya, maka hadis ini juga terkandung di dalamnya seluruh makna-makna sunnah ya, seluruh makna-makna sunnah, sehingga hadis ini dikatakan Ummus Sunnah, induknya sunnah, sebagaimana Al-Fatihah dikatakan apa? Ummul Quran. Kemudian ya, beliau menjelaskan ya, ada ya beberapa sebab yang menjelaskan agungnya hadis ini. Yang pertama ya, hadis ini ya tentang hadis yang pertama adalah tentang hadis ini ya, di mana yang bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah Jibril ya. Yang bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam itu Jibril datang kepada Rasul ya. Untuk apa ya? Agar ya bisa difahami oleh seluruh sahabat ya. Jibril datang dengan sendirinya ya. Jibril datang dengan sendirinya ya, dengan menyerupai seorang manusia ya. Kemudian ya bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini semua menunjukkan akan pentingnya hadis ini ya. Menunjukkan akan pentingnya hadis ini, sehingga ya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan ya, itu Jibril ya datang untuk mengajarkan agama, untuk mengajarkan pokok dari agama kalian ya. Ketika ya Jibril itu sudah kembali ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan yang datang tadi adalah Jibril datang untuk mengajarkan pokok-pokok agama kalian ya. Maka ya sebab inilah hadis ini menjadi hadis yang azim, hadis yang mulia karena langsung ya di Jibril sendiri yang menjelaskan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab pertama. Sebab kedua ya, Jibril ya datang ya kepada Nabi ini seolah-olah dudukannya sebagai murid dan guru ya. Jadi Jibril bertanya ya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Jibril memposisikannya sebagai murid dan Rasul adalah memposisikan sebagai gurunya. Ini tidak lain ya agar ya perkara ini mudah difahami oleh manusia. Ya, ini tidak lain agar perkara ini mudah difahami oleh manusia. Nah, itulah dua hal ya, kata beliau, yang menyebabkan hadis ini adalah hadis yang agung. Yang pertama, Jibril langsung datang sendiri ya. Jibril langsung datang sendiri dengan menyerupai seorang lelaki yang asing yang tidak ada yang mengenalnya. Kemudian yang kedua, Jibril mendudukan dirinya sebagai murid yang sedang bertanya kepada gurunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga poin-poin dalam hadis tadi ya mudah difahami oleh seluruh sahabat yang hadir di saat itu. Wallahu a'lam. كما سمعتم في نص الحديث أيها الإخوة، وكما ذكرت لكم، هو اشتمل على كل الدين. وفي هذا الحديث واضح أن النبي صلى الله عليه وسلم وجبريل رتب الدين على مراتب ثلاثة، كل مرتبة لها طبيعتها ولها معناها. فأولا مرتبة الإسلام، وبينها النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل
في أعمال 5: الشهادتين، الصوم، الصلاة، الزكاة، الصوم، الحج. وهذه المرتبة واضح أنها تتعلق بالأعمال التي تمارسها الجوارح، يعني بجوارح الإنسان ينطق الشهادتين بلسانه، يصلي بأعضائه، ويحج ويصوم كذلك. إذن هي أعمال بدنية ظاهرة. ومرتبة الإيمان التي فسرها النبي صلى الله عليه وسلم بالأعمال الباطنة التي هي كلها تصديق في القلب، تصديق بالله وملائكته وكتبه ورسله كما سنعرف بالتفصيل إن شاء الله. ثم مرتبة الإحسان التي هي تجمع بين المرتبتين، هي ترقية إلى اجتماع المرتبتين، حضور القلب مع الجوارح. هذه المراتب الثلاثة هي كل الدين، فإذا تعلمها المسلم يكون بذلك قد حقق ما ينبغي أن يحققه من أمور دينه. ولكل مرتبة تفاصيل سنذكرها إجمالا اليوم، وفي المحاضرات القادمة إن شاء الله أن نفصلها. نعم. Beliau mengucapkan, beliau menjelaskan bahwa hadis Jibril yang telah disebutkan tadi, setelah kita tahu tentang hadis Jibril tadi, maka kata beliau, Jibril, dalam hadis tadi mengurutkan tingkatan-tingkatan agama. Maka dalam hadis tadi, dijelaskan akan tingkatan-tingkatan agama. Itu Jibril yang mengurutkannya langsung, mengurutkan tingkatan-tingkatan agama. Yang pertama adalah tingkatan Islam, yang dijelaskan ada 5 tadi. Yang mana setiap tingkatan ini memiliki cabang-cabangnya, atau setiap tingkatan ini memiliki rukun-rukunnya. Yang pertama tingkatan Islam, kata beliau jelas ada 5 tadi, dimulai dari syahadat dan diakhiri dengan haji. Yang seluruhnya Islam itu berkaitan dengan amal-amal yang zahir, kata beliau. Islam berkaitan dengan amal-amal yang zahir. Misal syahadatain itu diucapkan dengan lisan, kemudian ada lagi juga dengan badan, ada lagi juga dengan harta, sebagaimana haji, badan dan harta. Intinya yang pertama, Islam itu berkaitan dengan amalan-amalan yang zahir, yang tampak. Kemudian beliau melanjutkan, yang kedua adalah tingkatan iman, yang mana iman ini seluruhnya adalah amalan-amalan batin. Kalau Islam tadi berkaitan dengan amalan zahir, iman berkaitan dengan amalan-amalan batin. Kata beliau yang seluruhnya adalah kembali kepada at-tasdiq, pembenaran, dan juga al-iqrar, tasdik dan iqrar. Kemudian martabat yang ketiga itu adalah ihsan, tingkatan yang ketiga adalah tingkatan ihsan. Nah, ihsan ini mengumpulkan 2 amalan tadi, baik yang zahir ataupun yang batin. Jadi tingkatan ihsan, martabat ihsan ini mengumpulkan 2 tadi. Kalau Islam berkaitan dengan zahir, iman berkaitan dengan batin. Nah, ihsan mengumpulkan 2 hal tadi, berkaitan dengan zahir dan berkaitan dengan batin. Maka dalam ihsan ini diharuskan hudurul qalbi, kata beliau, hadirnya hati dan juga diamalkan oleh anggota badan. Jadi itulah 3 tingkatan agama yang ada pada hadis Jibril. Ada Islam, ada iman, ada ihsan. Yang nanti setiap tingkatan ini akan beliau jelaskan semuanya. Yang mana nanti setiap tingkatan ini akan beliau jelaskan. Mungkin hari ini kata beliau hanya sesuatu mujmal saja, hanya yang global saja hari ini. Nanti pertemuan selanjutnya akan dirinci setiap tingkatan tersebut. Yang mana jika seorang itu memahami hadis ini dan juga mengamalkan hadis ini dengan sebenar-benarnya, maka sungguh dia telah mengamalkan seluruh agama yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadanya. المرتبة الأولى التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث هي مرتبة الإسلام، وهي أشبه بالمرحلة الأولى في التعليم. يعني من باب التقريب نستطيع أن نشبه المراتب هذه بالمراحل الدراسية. يبدأ الطالب أولا بالمرحلة الابتدائية، بعد أن ينتهي منها ينتقل إلى المرحلة المتوسطة، ثم إلى المرحلة الثانوية، وهكذا لا ينتقل من مرحلة حتى ينتهي من المرحلة التي قبلها. هذه المراتب أشبه بهذا.
أول ما يدخل الإنسان في الإسلام يبدأ بهذه المرتبة الأولى، وأول خطوة في الإسلام هي أول ركن في هذه المرتبة. مثل الطالب عندما يدخل في مرحلة ابتدائية، أول ما يدخل يبدأ بحروف الهجاء، بعد أن يتقن حروف الهجاء ينتقل إلى القراءة، ثم وهكذا. إذن هذه المراتب هي أقرب تشبيه لها المراحل الدراسية. أول ما تدخل الدراسة تبدأ بالمرحلة الابتدائية، وأول شيء تبدأه بالمرحلة الابتدائية حروف الهجاء. كذلك هنا أول مرتبة هي الإسلام، وأول شيء في الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هذا البداية، الخطوة الأولى. ولذلك لا حظ في الإسلام لأحد قبل أن يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله بلسانه وقلبه. فإذن هي أول خطوة، شهادة لا إله إلا الله، هذا الركن الأول من أركان الإسلام وهو البداية. ومعلوم أن الإنسان أول ما يدخل الإسلام ما يعرف شيء عن الإسلام، قد لا يعرف إلا شهادة لا إله إلا الله، لكن مع الوقت يتطور، يبدأ يتدرب على الصلاة الركن الثاني، ثم بعد ذلك يتدرب على الزكاة الركن الثالث، ثم يدخل في الصوم، ثم الخاتمة الحج، وهو الرحلة العظمى التي يتمناها كل مسلم. هذه الخطوات هي الخطوات الأولى التي إذا أتقنها المسلم وأداها على الوجه الأكمل يكون قد انتهى من المرحلة الأولى من مراحل الدين الإسلامي. فالمرحلة الأولى هي مرحلة العبادات الظاهرة، ويدخل فيها بالإضافة إلى الأركان كل الأعمال الظاهرة التي يمارسها المسلم، الصدقة، البر، الصلة، الإحسان إلى الناس، كل الأعمال الظاهرة هذه داخلة في الإسلام. وذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل أي الإسلام خير قال أن تطعم الطعام وتسلم على من عرفت ومن لم تعرف. فهي أعمال بسيطة لكنها داخلة في مسمى الإسلام. وقال أيضا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. فإذا هذا دليل على أن مجرد سلامة الناس منك داخل في مسمى الإسلام. فإذا مسمى الإسلام كل الأعمال الظاهرة، وعلى رأسها هذه المعاقد الخمسة، هذه الأركان الخمسة. فالإسلام معناه الاستسلام لله بالتوحيد، والخلوص من الشرك، والانقياد له بالطاعة. هذه معاني الإسلام، تستسلم لله وتخضع وتتخلص من الشرك، وتستسلم له بالتوحيد، وتنقاد له بالطاعة، فتفعل ما يأمرك وتجتنب عما ينهاك. نعم. Beliau melanjutkan bahwa tingkatan-tingkatan dalam agama ini mirip seperti pelajaran dalam kelas. Jadi Islam ini adalah tingkatan yang paling dasar, kata beliau. Islam ini adalah tingkatan yang paling dasar. Makanya seorang ketika dia pertama kali sekolah maka dia belajar sesuatu yang dasar dulu kata beliau. Dia belajar tentang huruf-huruf hijaiyah, kemudian dia ketika huruf hijaiyah bisa dia lanjut membaca, kemudian seterusnya dan seterusnya. Nah, tingkatan agama ini kata beliau mirip dengan ini Maka seorang yang pertama kali jika seorang pertama kali masuk Islam, maka yang pertama kata beliau adalah mengucapkan dua kalimat syahadat mengucapkan dua kalimat syahadat dengan lisan dan hatinya Maka tidak ada Islam, kata beliau, bagi yang tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Tidak ada Islam bagi orang yang tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Maka ini adalah langkah-langkah pertama langkah-langkah pertama yang harus difahami oleh setiap manusia Maka Islam di sini tingkatan pertama ini berkaitan dengan setiap amalan zahir semuanya berkaitan dengan setiap amalan zahir, dimulai dari syahadat kemudian sholat, zakat, puasa, hingga berakhir melakukan haji. Dan ini adalah amalan-amalan yang zahir. Namun kalau difahami seluruh amalan-amalan zahir setiap amalan-amalan zahir ini masuk kepada muqtadal Islam Setiap amalan zahir ini masuk kepada makna Islam Apa saja? Misal memberi makan, bersedekah dan lainnya. Jadi amalan-amalan zahir ini masuk kepada makna Islam. Jadi Islam berkaitan dengan amalan-amalan zahir. Sekali lagi, setiap amalan zahir itu masuk pada muqtadal Islam. Yang
yang apa namanya rukunnya ya 5 tadi ya. Yang rukunnya ya 5 tadi. Kata beliau membawakan misal ya hadis dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ditanya tentang Islam, antut imat ta'am, misalnya dengan memberi makan ya, atau ya dengan salam kepada orang yang kau kenal dan tidak kau kenal ya. Ini maksud pada ya muqtadul Islam karena berkaitan dengan amalan-amalan zahir. Jadi amalan yang ringan, amalan yang sedikit, tetapi ini adalah bagian dari Islam ya. Kemudian kata beliau juga membawakan al-muslimuna man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi. Kata beliau, hakikat orang Islam adalah mereka yang orang lainnya aman dari gangguan lisan dan gangguan tangannya. Nah, ini juga termasuk makna Islam karena berkaitan dengan amalan zahir ya, berkaitan dengan amalan zahir. Jadi perlu difahami setiap amalan zahir itu masuk pada makna apa? Islam. Setiap amalan zahir masuk pada makna Islam. Namun pokoknya rukunnya ya adalah 5 tadi ya, adalah 5 tadi. Kemudian beliau menjelaskan tentang makna Islam. Kata beliau, Islam di sini ya maknanya adalah ya berserah tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-istislamu lillah, tunduk berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, kemudian berlepas diri dari syirik dan para pelaku kesyirikan ya. Kata beliau ya, Islam itu yang pertama tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala ya, dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, kemudian berlepas diri dari kesyirikan dan para pelaku kesyirikan. Itu makna daripada Islam ya, itu makna daripada Islam. المرتبة الثانية مرتبة الإيمان، وهي المرحلة التي يترقى إليها المسلم بعد أن يؤدي أحكام الإسلام الظاهرة على الوجه الأكمل، يصبح في مرتبة الإيمان. ومرتبة الإيمان هي أعمال القلوب التي تتعلق بالتصديق، ولذلك أرجى الأعمال وأقواها وأثبتها التي تنبعث من القلب فتصدقها الجوارح. ولذلك جاءت مرتبة الإحسان في أعلى قمة مراتب الدين. فالإيمان هو التصديق، قول نطق باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان. هذا هو معنى الإيمان بالاصطلاح، هو لغة التصديق، وشرعا نطق باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان. يعني يجب أن تجتمع فيه هذه، وأركانه كما بينها النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث كلها أعمال متعلقة بالقلب. أولها الإيمان بالله، أن تصدق بالله وبجميع تفاصيلها التي إن شاء الله سنذكرها في محاضرة خاصة، وأن تؤمن بالله وتؤمن بملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. لاحظ أن هذه كلها أعمال غيبية ما نراها، ما نرى الله، ما نرى الملائكة، الرسل أيضا لا نراهم الآن، صح؟ الكتب أيضا نزلت إلينا عن طريق هؤلاء الرسل. اليوم الآخر أيضا يوم القيامة وما فيه من كل هذه أمور غائبة عن إدراكنا. وأيضا القدر الذي كتبه الله تعالى علينا، وما هو سيأتي وما هو آت وما هو، كل هذه أمور غائبة عنا. فالمؤمن إذا قوي إيمانه يصدق بهذه الأشياء كأنه يراها، ولذلك إذا بلغ به التصديق مداه ينتقل إلى المرحلة الثانية التي هي مرحلة الإحسان كما سنذكر. فإذا الإيمان أمور متعلقة بالقلب وكلها أشياء غائبة عن الإدراك وليست وليست محسوسة ولا مرئية. حتى يكون الإيمان بها يحتاج إلى إيش؟ يحتاج إلى قوة في التعلق بالله تعالى. واضح؟ اشرح لهم هذه عشان setelah menjelaskan ya tingkatan pertama yaitu Islam, beliau menjelaskan tentang tingkatan iman ya. Tingkatan iman ini ya jenjang yang lebih tinggi dari tingkatan Islam ya. Setelah seorang ya muslim itu benar-benar ya mengerjakan amalan-amalan zahir tadi ya, benar-benar mengerjakan amalan zahir tadi ya, baru masuk ke tingkatan berikutnya yaitu tingkatan iman ya. Yang mana ya tingkatan iman ya itu seluruhnya berkaitan dengan amalan hati ya, kata beliau. Yang mana tingkatan iman seluruhnya ya
berkaitan dengan amalan hati ya. Oleh karena itu tingkatan ini lebih kuat ya. Karena amalan itu jika sudah diimani, diyakini oleh hati, kemudian baru dilakukan oleh anggota badan ya. Baru dilakukan oleh anggota badan ya. Kemudian ya beliau mulai menjelaskan tentang rukun iman ya. Rukun iman. Yang pertama ya iman kepada Allah, ya, iman kepada malaikat ya, dan seterusnya ya. Kata beliau ini semuanya adalah amalan-amalan gaib ya. Ini semuanya adalah amalan-amalan gaib yang butuh ya kepada pembenaran ya. Yang butuh kepada pembenaran. Sebelumnya ya beliau menjelaskan ya makna iman ya. Sebelumnya beliau menjelaskan makna iman. Kata beliau iman secara bahasa tasdik yaitu pembenaran dan pengakuan ya. Tasdik tasdik wal iqrar. Nah, تدخل باللسان تصديق إيمان لغة تصديق والإقرار لا تصديق تصديق بس تصديق. Kata beliau iman ya secara bahasa itu at-tasdiq ya, yang artinya keyakinan atau pembenaran. Adapun ya yang dimaksud iman di sini yaitu diucapkan dengan lisan ya, diyakini dengan hati ya, dan dikerjakan oleh anggota badan kata beliau. Ini semua harus ada ya. Ini semua harus ada, tiga-tiganya harus ada. Yang pertama ya diucapkan oleh apa? Lisan, diyakini oleh hati, diamalkan oleh anggota badan. Itu ya makna iman secara istilah lah. Kita katakan iman secara istilah. Jadi secara bahasa dia bermakna tasdik. Secara istilah yang dimaksud di sini adalah diucapkan dengan lisan ya, diyakini dengan hati ya, kemudian diamalkan oleh anggota badan ya. Dan beliau menjelaskan ya tentang rukun-rukun iman tadi ya. Semuanya kata beliau, semuanya itu adalah amalan-amalan ghaib ya, yang kita butuh ya untuk beriman tentangnya ya. Misal ya tentang iman kepada Allah, ini adalah perkara-perkara gaib ya. Begitu juga ya iman kepada malaikat, begitu juga iman kepada kitab, ini adalah perkara gaib ya, tentang bagaimana ya kitab itu turun ya, bagaimana kitab diterima oleh Rasul, ini adalah ya amal-amalan batin. Kemudian tentang hari kiamat, ini juga amal-amalan gaib. Ini adalah perkara-perkara gaib. Jadi ya iman ini berkaitan dengan perkara-perkara gaib ya. Begitu juga dengan takdir kata beliau ya, apa yang telah Allah tuliskan, apa yang terjadi, apa yang akan terjadi, itu semuanya adalah perkara-perkara gaib yang wajib kita imani ya. Maka jika iman kita kuat ya, maka seperti melihat sesuatu yang nyata ya. Jadi seperti melihat sesuatu yang nyata. Semakin iman seorang itu kuat, maka ia semakin ya bisa melihat misalnya tentang bagaimana iman kepada Allah, malaikat dan seterusnya. Kemudian ya iman hal ini butuh kepada kekuatan hati ya, sekali lagi ini butuh kepada kekuatan hati ya. Maka semakin hati itu kuat, maka semakin ya keimanan itu menancap dalam hati. Jadi intinya rukun yang kedua ini ya itu berkaitan dengan amalan-amalan hati ya. Rukun yang kedua ini berkaitan dengan amalan-amalan hati. Sedangkan rukun yang pertama berkaitan dengan amalan-amalan apa? Amalan-amalan zahir ya. Yang pertama berkaitan dengan amalan zahir, yang kedua berkaitan dengan amalan-amalan batin. هناك نقطة ينبغي الإشارة إليها في هذا الصدد، وهي التفريق بين الإيمان والإسلام. أحيانا قد يشكل على بعض المسلمين الفرق بين كلمة الإيمان والإسلام. يعني متى يعني يقال فلان مسلم ومتى يقال فلان مؤمن أو غير مسلم. هنا الحديث في حديث جبريل هنا نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم فرق بين الإسلام والإيمان. عرف الإسلام بالأعمال الظاهرة وعرف الإيمان بالأعمال الباطنة. معنى هذا أن بينهما فرق. لكن ما معنى هذا التفريق؟ العلماء قالوا أن الإسلام والإيمان من الكلمات التي إذا اجتمعت افترقت، وإذا افترقت اجتمعت. ما معنى هذا؟ يعني عندما أقول إسلام فلان مسلم غير مؤمن، هنا الإيمان والإسلام ورد في جملة واحدة، معنى إذن أنا أقصد أنه يعمل ظاهرا ولا يعمل باطنا، كما قال الله تعالى في سورة الحجرات:
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. إذن هنا إشارة إلى أن هؤلاء حققوا أو فعلوا الأعمال الظاهرة لكن الأعمال الباطنة عندهم ناقصة. لكن لما يأتي الإسلام وحده كما قال الله تعالى مثلا إن الدين عند الله الإسلام، هل هذا معنى أن الإنسان يكون مسلم فقط بالأعمال الظاهرة دون الأعمال الباطنة؟ هل هذا معناه؟ ليس هذا معناه، لأن الإسلام هنا ورد وحده معناه يشمل الأعمال الظاهرة والباطنة، كما أن الإيمان إذا ورد وحده إذا قيل فلان مؤمن معناه أنه قائم بالأعمال الظاهرة والباطنة، ليس معنى أنه مؤمن يعني أنه قائم بالأعمال الباطنة دون الظاهرة، لا. لو ورد مع بعض وقلنا هذا فلان مسلم وغير مؤمن حينئذ نعم نقصد بالمسلم القائم بالأعمال الظاهرة دون الأعمال الباطنة، لكن إذا ورد كل واحد منهم وحده يشمل الاثنين. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم فسر الإيمان في حديث وفد عبد القيس، فسره بأنه أن تشهد أن لا إله إلا الله. قالوا يا رسول الله، قال لوفد عبد القيس أتدرون ما الإيمان؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ففسر الإيمان بشهادة لا إله إلا الله التي هي ركن من أركان الإسلام الظاهرة. فالمفهوم الذي أريد أن تفهموه أن في حديث جبريل النبي صلى الله عليه وسلم بين الدين في مراتب، المرتبة الظاهرة والمرتبة الباطنة والمرتبة التي تجمع بينهما. ولكن هذا ليس معناه أن الإسلام يكون بدون إيمان ولا أن الإيمان يكون بدون إسلام. ليس معنى أنه يمكن أن يكون الإنسان إذا قلنا فلان مسلم معناته يجب أن يجمع بين الأعمال الظاهرة والباطنة. إذا قلنا أن فلان مؤمن معناه أنه يجب أن يجمع بين الأعمال الظاهرة والباطنة. إذا قلنا أن فلان مسلم غير مؤمن حينئذ ما نقصد أنه قائم بالأعمال الظاهرة ولكنه مقصر في الأعمال الباطنة. وهذا معنى قولهم الإسلام والإيمان إذا اجتمعا افترقا وإذا افترقا اجتمعا. Kata beliau, ada sesuatu yang harus difahami ya tentang iman dan Islam ya. Tentang iman dan Islam. Jadi kalimat ini ya apabila dia datang dalam satu kalimat disebutkan iman dan Islam, maka iman memiliki makna sendiri, Islam memiliki makna sendiri ya. Misal dikatakan seorang itu muslim tapi dia tidak mukmin. Artinya dia hanya ya melakukan amalan-amalan zahir saja ya. Dia hanya melakukan amalan-amalan yang zahir saja tanpa amalan-amalan yang batin ya. Tanpa amalan-amalan yang batin ya. Dalam hadis ini, dalam hadis Jibril ini ya, Nabi alaihi salatu wasallam membedakan antara Islam dan iman ya. Yang artinya Islam itu berkaitan dengan amalan apa? Zahir, iman berkaitan dengan amalan batin ya. Kemudian beliau membawakan contoh ya dalam ayat Al-Qur'an, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ya. Orang-orang Badui tadi berkata ya, kami telah beriman ya. Akan tetapi ya katakanlah qulu aslamna, katakanlah ya kalian hanya Islam saja karena imannya belum masuk. Ya, di sini ya artinya apa? Orang-orang tadi hanya melakukan amalan-amalan apa? Zahir saja. Adapun amalan-amalan batinnya masih ada kekurangan. Jadi jika kalimat Islam dan iman disebutkan dalam satu teks, maka Islam berkaitan dengan amalan apa? Zahir ya. Iman berkaitan dengan amalan batin. Jika hanya kalimat Islam saja yang disebut atau kalimat iman saja yang disebut, maka itu masuk keduanya. Sebagaimana ya dalam ayat Al-Qur'an, inna dina indallahil Islam ya. Sungguh agama di sisi Allah adalah Islam. Di sini Allah hanya menyebut apa? Islam. Masuk kepadanya, maka kalimat Islam di sini masuk kepadanya amalan zahir dan amalan batin. Jadi sekali lagi ini yang perlu dipahami, kata saya ya, kalimat ini jika bersama disebutkan dalam satu kalimat itu maknanya sendiri-sendiri. Namun jika terpisah hanya disebutkan Islam saja, fulan muslim ya, maka maknanya fulan itu yang melakukan amalan zahir dan melakukan amalan batin.
Ya, misal diucapkan lagi fulan mukmin, ya, maka fulan ini yang melakukan amalan zahir dan melakukan amalan batin. Jika dipisah, jika bersama memiliki ya makna sendiri-sendiri, namun jika penyebutannya itu terpisah sebagaimana dalam ayat tadi ya, innad dina indallahil Islam, hanya disebutkan kalimat apa? Islam. Maka maknanya apa Islam di sini? Amalan zahir dan amalan batin. Kemudian juga ya dalam hadis ya, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya apa itu iman, ya Nabi menjawab dengan rukun Islam. Ya, ketika Nabi ditanya apa itu iman, ya Nabi menjawabnya dengan rukun Islam. Ini karena apa? Iman di sini masuk amalan zahir dan masuk amalan batin. Bisa dipahami sampai sini? Jadi Islam dan iman jika disebutkan dalam satu kalimat, ya disebutkan dalam satu kalimat, maka Islam memiliki makna sendiri, iman memiliki makna sendiri. Namun jika disebutkan secara tunggal, hanya disebutkan Islam saja, sebagaimana ya fulan muslim, maka maksudnya muslim ya mukmin gitu. Jika disebutkan fulan mukmin, maka maksudnya ya muslim dan mukmin, ya. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya tentang apa itu iman, Nabi menjawab tentang rukun Islam. Ketika Nabi tanya apa itu iman, Nabi jawabannya rukun Islam. Ini menunjukkan apa? Iman ketika disebutkan sendiri maknanya adalah Islam. Begitu juga Islam jika disebutkan sendiri maknanya adalah iman. Jadi kata beliau ini yang wajib difahami. Iman dan Islam, sekali lagi kata beliau, iman dan Islam ya apabila disebutkan secara bersamaan, Islam memiliki makna sendiri, iman memiliki makna sendiri, ya. Jika disebutkan secara tunggal, ya dalam satu kalimat disebutkan hanya iman saja atau disebutkan hanya Islam saja, maka iman ya Islam, Islam ya iman. Jelas sampai sini? أيوه طيب بسم الله الرحمن الرحيم. نأتي الآن إلى الركن الأخير من أو المرتبة الأخيرة من مراتب الدين التي هي مجمع لهاتين المرتبتين السابقتين. هي أشبه بمرحلة التخرج من المرحلة الجامعية التي يحصل فيها الطالب على الشهادة النهائية التي يتأهل فيها للتخصص الذي درسه، يعني مرحلة النهاية من باب التقريب، وهي مرتبة الإحسان التي إذا بلغها الإنسان المسلم بلغ القمة. ليه؟ لأنه فيها يجتمع قلبه مع جوارحه، لأن أهم ما يكون أن تكون قيمة العبادة عندما يمارسها القلب مع الجوارح. وأكبر مثال على ذلك الصلاة التي يصليها المصلي وهو يستشعر فيها حضور قلبه مع ركوعه وسجوده، هذه الصلاة قيمتها أعظم بكثير من قيمة الصلاة التي يؤديها المسلم بجوارحه مع غياب قلبه، وهي التي يبتلى بها أكثر المسلمين مع الأسف. فإذا ركن الإحسان هو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل الذي ذكرناه، هو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. تأمل هذا التمثيل النبوي العجيب. أنت لو كنت تشعر عندما تقف للصلاة تشعر أن الله أمامك ينظر إليك، هل تتوقع أن تسيء في هذه العبادة؟ ما تنقص العبادة من المؤمن حينما يؤديها إلا بقدر ما ينقص حضور الله تعالى في قلبه. ولذلك كلما قوي حضور الله في قلبك كلما أديت العبادة بشكل أحسن. فهذا معنى قوله النبي صلى الله عليه وسلم أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
أن تستحضر وقوفك في العبادة بينك وبين يدي الله تعالى فتتقن العبادة إتقانا تاما بحيث تؤديها على الوجه الأكمل كأنك يعني بالمثال الواضح لما تكون أنت تؤدي عمل وهذا العمل يقف عليك صاحبه وينظر إليك ويراقبك هل تستطيع أن تغش فيه أو أن تنقص؟ لا. بينما لو غاب صاحب العمل ولم تعد تراه قد يقع منك بعض التقصير. هذا ولله المثل الأعلى أقرب مثال يوضح لنا هذه المرتبة، مرتبة الإحسان. نعم. Beliau melanjutkan ya tentang martabat atau tingkatan yang terakhir adalah tingkatan ihsan ya. Yang mana ini tingkatan yang paling tinggi ya. Kata beliau seolah-olah ya ini dilakukan oleh orang yang telah lulus dari kuliah ya. Telah lulus dari kuliah. Dia menyelesaikan 2 tingkatan sebelumnya. Ini adalah tingkatan final ya. Yang mana dalam tingkatan ini ya terkumpul di dalamnya 2 amalan, yaitu amal zahir dan amal batin. Jadi terkumpul di dalamnya amalan hati dan amalan anggota badan ya. Maka ya ketika amalan itu dihadiri ya oleh hati dan anggota badan, maka amalan ini memiliki nilai yang sangat luar biasa ya. Amal ini memiliki nilai yang sangat luar biasa. Jadi setiap amalan yang dihadiri oleh hati, yang hatinya hadir dan ketika melakukan amal tersebut, maka amalan ini adalah amalan yang luar biasa. Kata beliau mencontohkan ibadah salat ya. Ketika salat, seorang itu menghadirkan hatinya ya, di setiap gerakan salat ya. Di setiap gerakan salat, maka ini nilai salatnya adalah nilai yang sangat sempurna ya. Karena ia hadirkan hati ketika sholat, ketika ruku ia hadirkan hatinya, ketika sujud ia hadirkan hatinya, misalnya ketika baca Al-Fatihah ia hadirkan hatinya. Maka sholat ini ya adalah sholat yang memiliki nilai tinggi karena adanya kehadiran hati dan juga adanya anggota badan. Berbeda ya dengan sholat yang hanya anggota badan saja ya. Berbeda dengan sholat yang hanya menghadirkan anggota badan saja, hatinya tidak hadir ya di dalam sholat tersebut, maka sholat ini nilainya berkurang. Dan kata beliau ya sangat disayangkan ya banyak orang yang diuji dengan musibah ini, yaitu sholat yang hanya hadir anggota badannya saja, yang jasadnya aja dia sholat tetapi hatinya di luar sholat. Oleh karena itu ya maka ya ihsan ini ya ketika seorang menghadirkan hati dalam setiap ibadah ya. Ketika seorang menghadirkan hati dalam setiap ibadah. Kemudian ya beliau menjelaskan ihsan ya, yaitu engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Kata beliau, perhatikan kalimat ini ya. Engkau ya beribadah kepada Allah seolah engkau melihatnya ya. Sebagai contoh, jika engkau salat ya, lalu engkau merasakan bahwa Allah itu melihatmu, hadir melihatmu ya, maka engkau tidak akan mungkin ya untuk tidak khusyuk dalam sholatnya ya. Ketika apa? Ketika merasakan hadirnya Allah sedang melihat ya. Ketika merasakan hadirnya Allah sedang melihat, maka setiap kali kuat ya perasaan ini ya, perasaan ihsan ini, maka ibadah salat itu menjadi sempurna. Kemudian dia contohnya, Syekh ini memberi contoh ya, jika seorang itu ya melakukan amal, melakukan pekerjaan lalu diawasi oleh bosnya misalnya, maka orang ini pasti bekerja secara sempurna dong. Pasti bekerja secara sempurna. Beda ya kalau dia bekerja namun bosnya tidak melihat, dia kerjanya mungkin asal-asalan ya. Walillahil matsalul a'la. Dan bagi Allah perumpamaan yang sangat tinggi. Ini hanya sebatas pendekatan makna saja. Inilah ihsan. Maka setiap kali hati kita hadir dalam ibadah, maka nilai ibadah itu memiliki nilai yang sempurna. Sebaliknya, jika dalam ibadah hati kita tidak hadir, hanya jasadnya saja, maka nilai ibadah itu berkurang sebagaimana berkurangnya kehadiran hati kita ya.
Jadi berkurang sebagaimana berkurangnya hati kita. Ya, ketika hati kita merasakan Allah melihat kita, maka nilainya sempurna. Artinya hatinya hadir. Namun ya ketika nilai ini tidak ada, maka nilai ibadah itu berkurang sebagaimana berkurangnya perasaan ihsan tadi. Ya, sebagaimana berkurangnya perasaan ihsan tadi. Wallahu a'lam. يقول ابن حجر الهيثمي رحمه الله تعالى أحد علماء الإسلام يقول: المطلوب استحضار العبد أنه بين يدي الحق بمرأى منه ومسمع ليكسبه ذلك غاية الكمال في عباداته والإعراض عن عاداته، واستحضار ذلك مقدور للعبد ومكمل له فكلف به. ما معنى هذا الكلام؟ يعني أن الله تعالى إنما أمر العبد المؤمن بهذه المرتبة لأنها مقدورة له، يعني ليست أمرا يعني مستحيل أو أمر يعجز عنه العبد أن يستحضر قلبه ويجمع عليه نفسه ويطرد عنه شياطين الإنس والجن حينما يقف على العبادة. هي صحيح أمر يحتاج إلى مجهود، وليس كل أحد يطيق أن يبذل الجهد ليصل إليه، لكنه ليس مستحيلا، وهو أمر ممكن أن يستحضر هذا الموقف وهو واقف للصلاة، يستحضر في قلبه أنه واقف أمام الله، ويجعل هذا الخاطر في قلبه يتحكم في عبادته، وهذا أمر ممكن ومتيسر لمن اجتهد وبذل. ولكن من المعروف أنه لا يمكن للإنسان أن يتقن أي عمل بمجرد المحاولة الأولى، لا بد من أن يحاول ويحاول ويحاول. ولذلك ورد عن بعض السلف أنه قال رحمه الله تعالى: عالجت الصلاة 20 سنة وعالجتني الصلاة 20 سنة. يعني مكث 20 سنة وهو يعاني في الصلاة، يجتهد حتى يحضر قلبه، لأن الشيطان ما يتركه، هذا مهمته. فوربك فبعزتك لأغوينهم أجمعين، هذا عهد عقده على نفسه. ولذلك أول ما يجتهد فيه الشيطان هو أن يصرف المصلي بينه وبين عبادته. أول ما تكبر الله أكبر يأتيك الشيطان يذكرك ما نسيت ويؤمنك ويؤملك فيما تشتهي، وإن كنت جائع يصور لك الأكل، وإن كنت صاحب كذا، يعني يحاول بكل طريقة أن يحضر أن يصرف قلبك، لأنه ما استطاع أن يصرف جسمك عن الصلاة، فيحاول أن يصرف قلبك. ولذلك أكثر المصلين الذين يحضرون جسديا يغيبون قلبيا، والقليل من المصلين الذي يحضر قلبا وقالبا. ولكن هذا القليل هم الذين يستشعرون قيمة الصلاة، كما قال هذا ثابت البناني رحمه الله تعالى: 20 سنة وأنا أعالج الصلاة، ثم بعد 20 سنة أصبحت الصلاة بالنسبة لي علاج، أصبحت لا أرتاح إلا إذا صليت. ولكن متى؟ بعد 20 سنة أصبح يستشعر قيمة الصلاة، لأنه كلما دخل الصلاة يجاهد ويجاهد ويجاهد. كلما حاول الشيطان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا خطر الشيطان بينك وبين صلاتك فهذا شيطان اسمه خنزب، فتعوذ بالله 3 مرات وانفث عن يسارك 3 مرات، هذا يطرد الشيطان. هذه المجاهدة مع الوقت تتحول إلى طبيعة، خلاص يصبح الإنسان أول ما يقف في الصلاة ينسى ما حوله كله، كما كان السلف. ورد من عجيب القصص التي وردت عن السلف في حضور قلبهم في الصلاة، ما روي عن عروة بن الزبير رحمه الله تعالى أحد كبار التابعين. ورد أنه مرضت رجله، وقرر الطبيب أن يقطعها، وطبعا في هذاك الوقت ما كان هناك ما يوجد بنج حتى يخدر رجله ثم يقطعها بدون ألم، فاحتار الطبيب كيف يقطعها عليه وهو يتألم، فقال له: اتركني حتى أدخل في الصلاة، فإذا دخلت في الصلاة فاقطعها فإني لن أشعر بك. وهذا فعلا ما حصل، عندما كبر في صلاته غاب عن الدنيا، فقطع الطبيب رجله ولم يشعر. من يستطيع أن يفعل هذا اليوم؟ هذا كله بسبب إيش؟ قوة المران والتدريب على الصلاة. متى وصل إلى هذا؟ ما وصل إليه في يوم وليلة، وصل إليه عبر سنوات من المجاهدة والمكابدة. هذا الذي ينبغي للمسلم أن يجتهد في الوصول إليه. نعم.
beliau membawakan perkataan dari Ibnu Hajar Al-Haythami yang intinya ya bahwa Allah Subhanahu wa taala menetapkan ibadah ihsan ini karena setiap orang mampu melakukannya ya. Beliau menetapkan ibadah ihsan ini karena setiap orang mampu melakukannya. Namun ya ini perlu adanya tadarrud kata beliau, perlu adanya latihan ya, perlu adanya latihan ya. Bukan berarti ya tidak bisa ya. Setiap orang untuk melakukan ihsan ini bisa ya. Namun perlu latihan ya. Kemudian beliau membawakan ya perkataan salaf tadi, aku belajar ya sholat ya 20 tahun, kemudian belajar khusyuk dalam sholat 20 tahun. Setelah itu ya ketika sholat sudah hilang perasaan apa-apa, sudah lupa apa-apa ya. Karena ini ya ketika orang sholat masuk pada kalimat Allahu Akbar, masuk pada kalimat takbir ya, itu semua pikiran masuk ke kita, mengganggu sholat kita. Kemudian beliau menjelaskan bahwasanya ya ada salah satu setan yang mengganggu ya, orang salat itu namanya khanzab ya, mengganggu sholat. Jika dia datang maka ya meludahlah ke kiri 3 kali ya. Kemudian beliau membawakan juga tentang bagaimana ya kisah ya salaf ya khusyuknya dalam sholat. Beliau membawakan ya kisah dari Urwah bin Zubair ya, Urwah ibn Zubair ya, seorang kibar dari ulama tabi'in ya. Ketika itu dokter harus mengamputasi kakinya ya. Dokter harus mengamputasi kakinya ya. Tentu ya di zaman dulu tuh tidak ada bius, tidak ada apa ya. Maka bingung ya dokter bagaimana ya kaki ini harus dipotong. Kata Urwah ibn Zubair ya, potonglah kakiku ketika aku sholat ya. Potonglah kakiku ketika aku sholat. Maka ketika ya Urwah bin Zubair ini mulai sholat ya, dokter tadi memotong kakinya dan dia tidak merasakan apa-apa. Ya, dia tidak merasa apa-apa. Hal ini siapa yang bisa melakukan dari diri kita? Enggak ada. Tetapi bukan berarti kata beliau tidak mungkin. Ya, ini Urwah bin Zubair ini ya tentu mendapatkan hal seperti ini ketika dilatih terus ya. Oleh karena itu tadi ulama di antara ulama tadi mengatakan aku latihan sholat 20 tahun dan latihan khusyuk dalam sholat juga 20 tahun. Maka ya semakin ya hati itu hadir ketika sholat, maka semakin sholat itu khusyuk. Jika ini dilatih, maka seorang ketika sholat yansakula syai, kata beliau, semuanya lupa ya, yang semua urusan dunia itu lupa, yang hadir hatinya ketika sholat. Dan ini sekali lagi tidak mudah kata beliau. Ini tidak mudah, butuh ijtihad, butuh kesungguhan, butuh latihan, tetapi bukan berarti tidak mungkin ya. Bukan berarti tidak mungkin, karena ya sebagaimana kembali ke perkataan awal tadi, Allah Subhanahu wa taala menetapkan ihsan itu karena manusia mampu ya. Allah ya membebankan ihsan itu karena manusia mampu. Tetapi ya walaupun kebanyakan manusia enggak mampu, ini harus dilatih ya, harus terus berlatih ya, sehingga dia mampu untuk menghadirkan ihsan dalam setiap ibadah. Wallahu a'lam. نختم هنا الباقي نقول طيب الآن نكتفي بهذا القدر ونسأل الله تعالى أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا بإذن الله. هذه الأركان سنعود إليها إن شاء الله إذا يسر الله لنا ووفقنا لذلك، سنعود إليها بتفصيل أكثر في المحاضرات القادمة إن شاء الله. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم. Kata beliau, ini yang bisa beliau sampaikan pada pertemuan perdana ini secara global, yang nanti pada pertemuan berikutnya beliau akan rinci satu persatu dari rukun-rukun tadi ya. Beliau akan rinci satu persatu dari tingkatan agama tadi, dimulai dari Islam, iman, kemudian ihsan, itu nanti akan beliau rinci satu persatu pada pertemuan berikutnya. Jadi ini pertemuan ini berlanjut ya. Pembahasan ini berlanjut ya sampai ya nanti ya, kita faham tentang apa yang terkandung dari hadis Jibril ya. Ini yang dari beliau sekarang ya. Mungkin masih ada waktu kita buka ya soal jawab kata beliau ya. Barangkali ya, ada yang tanyakan seputar materi ini. Falyatafaddal mashkur. شوف الشيخ هذا. السلام عليكم. Kaitan dengan yang disampaikan terakhir, kalau kita bagaimana caranya
supaya dalam sholat itu kita bisa melakukan kehadiran hati. Karena biasanya kita alami, tapi setelah sholat itu pasti timbul pikiran-pikiran lain yang masuk. Kalau susah. Jadi bagaimana caranya kiat-kiatnya untuk bisa terkhusyuk di dalam sholat, mengalirkan hati di dalam sholat. Ya. السؤال عن كيفية يحصل على خشوع الصلاة. هو سمع السؤال. إذن السؤال الشيخ يسأل كيف يتمكن المصلي من الصلاة من الخشوع. نعم. أيوه. حتى يحضر القلب. أي نعم. الأمر صعب ولكن سهل لمن يسره الله له. هناك خطوات يفعلها المسلم قبل الصلاة وأثناءها وبعدها تعينه على الخشوع. 3 مراحل: قبل الصلاة وأثناء الصلاة وبعد الصلاة. قبل الصلاة كيف؟ أولا تنوي في قلبك الحضور للصلاة مبكرا، تتجهز لها في بيتك، تتطهر لها وتأتي إليها مبكرا في الصف الأول. هذه الإجراءات القبلية. وأيضا هناك السنن القبلية، السنن القبلية التي تكون قبل الصلوات كركعتي الفجر والركعات اللي قبل الظهر وتحية المسجد، وأيضا السنن العامة كقيام الليل وصلاة الضحى. هذه كلها أشياء أو صلوات أو إجراءات تعينك على الخشوع قبل الصلاة. التي أثناء الصلاة يجب إذا كبرت للصلاة أن تكبر، وبعد أن تكبر تحاول أن تركز فيما تقرأ أو ما تسمع. يعني حاول إذا كنت تستطيع أن تفهم القرآن ماذا يتلى في القرآن فعليك أن تحاول أن تفهم ما يقرأ. يعني لما يقول الإمام الحمد لله رب العالمين يجب أن تفكر ما معنى الحمد لله، ما معنى رب العالمين. هذا إذا كنت تستطيع أن تفهم ما يقرأ في القرآن، وهذا هو المطلوب. على الأقل أن تعرف معنى الفاتحة. لو استشعرت مرة عندما تقرأ الفاتحة ما معناها قلبك يحضر مباشرة. لكن المشكلة نحن نسمع القرآن ولا نفهم ما يقال. الله أنت لما يناديك واحد بلغة لما يكلمك الواحد بلغة، أنا لما أتكلم طبعا ما تفهمون ما أقول، وذلك ما تتفاعلون معي، لكن تتفاعلون مع المترجم لأنه تعرفون ما يقول. كذلك أيضا القرآن تتفاعل معه إذا فهمت ما يقول. يعني ما معنى الحمد لله؟ إذا كنت تعرف معنى الحمد لله هذا يجعل قلبك يتأثر. إذا ما تعرف الحمد لله ما معناها، ما تعرف رب العالمين ما معناه، ما تعرف يهدينا الصراط المستقيم ما معناه، إذا كنت لا تعرف هذا قلبك لن يتأثر. لكن ماذا عليك أن تفعل؟ أنت لست عربيا ولم تتعلم العربية، عليك أن تجتهد، عليك أن تبذل الجهد حتى تتعلم معاني القرآن. وحتى تصل إلى ذلك عليك فقط أن تفهم أن الذي يقرأ هذا هو كلام الله. وأنت تقف في الصلاة تسمع الإمام يقول الحمد لله، اعرف في قلبك أن هذا الله هو الذي يتكلم وليس أحد. اجعل هذا في قلبك فهذا يعينك. هذا أولا. ثانيا عندما تسبح سبحان رب العظيم ما معنى هذا؟ أنت هنا ماذا تقول؟ تقول سبحان رب العظيم ما معناها؟ عندما تقول الله أكبر ما معنى الله أكبر؟ عندما تسجد في الأرض تقول سبحان ربي الأعلى يعني ماذا؟ عندما تدعو تسأل الله تعالى اغفر لي يعني ما معنى اغفر لي؟ لازم تفهم ما تقول. إذا كنت تفهم ما تقول وتفهم ما تفعل فأنت حينئذ تستحضر الخشوع. إذا تسلط عليك الشيطان، وهذا أمر وارد وحاصل، علمنا النبي صلى الله عليه وسلم العلاج، وهو كما ذكرنا قبل قليل شيطان اسمه خنزب. كلما حاول أن يصرفك عن الصلاة ذكرك مفتاح نسيته ذكرك إياه، مسألة نسيتها ذكرك، على طول قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان 3 مرات عن يسارك، وكررها
كلما تسلط عليك الشيطان كرر هذا. هذه بعض الأمور التي تعينك في داخل الصلاة. إن كنت تستطيع أن تفهم معنى القرآن فهذا أكبر شيء. ما تستطيع أن تفهم معنى القرآن، على الأقل يجب أن تستشعر أن هذا كلام الله، وأنت واقف تذكر أن هذا الذي يقرأ ليس كلام البشر، ليس كلام إنسان عادي، هذا كلام الله يكلمك مباشرة. هذا يجعل القلب يتحرك. لكن نحن نسمع القرآن ولا نستشعر أنه كلام الله. هذا في أثناء الصلاة. بعد الصلاة الأذكار التي تكون بعد الصلاة تعين. قراءة آية الكرسي، قراءة المعوذات، واضح، التسبيح بعد الصلاة، السنن الرواتب بعد الصلاة، هذه كلها أشياء تعين قبل الصلاة وأثناءها وبعدها. مع الدعاء طبعا، مع الدعاء والسؤال الله تعالى التوفيق والسداد. Ada pertanyaan ya, bagaimana cara mendapat kekhusyuan dalam sholat atau cara menghadirkan sholat. Kata beliau ini ada tahapan-tahapannya. Tahapan sebelum sholat, ya, ketika sholat, dan juga setelah sholat. Sebelum sholat, ketika sholat, dan juga setelah sholat. Adapun tahapan sebelum sholat, ya, kata beliau dimulai dengan niat, ya, dan berusaha ya, datang lebih awal. Jadi siap-siap berusaha datang lebih awal. Ya. Kemudian juga dengan melakukan sunnah qobliyah misalnya atau sunnah-sunnah lainnya. Ini akan membantu ya kita bisa khusyuk dalam sholat. Intinya niat dan persiapan. Ya. Niat dan persiapan datang lebih awal. Ya. Datang lebih awal dan juga berada di shaf pertama. Ini sebelum sholat. Adapun ya, ketika sholat maka kita harus bisa fokus tentang apa yang dibaca dan apa yang didengar. Nah, ini ya, jika kita mampu. Misal orang itu ya, imam mengatakan alhamdulillahirabbil alamin, maka kita harus fokus memahami apa makna alhamdu, apa makna rabbal alamin, kata beliau. Dan ini kata beliau wajib ya bagi kita mempelajari makna Fatihah ya minimal ya. Wajib bagi kita untuk mengetahui makna surat Al-Fatihah karena ini termasuk rukun dan senantiasa dibaca di setiap sholat ya. Ini yang pertama, harus bisa memahami ya. Kita fokus bisa memahami apa yang dibaca dan apa yang didengar kalau kita menjadi makmum. Tapi kalau kita nggak bisa ya, kalau kita tidak bisa, artinya kita hanya bisa Al-Fatihah saja. Surat-surat yang lain kita nggak tahu maknanya, maka usahakan kita itu menyadari bahwa yang dibaca itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Kita sadar bahwa yang dibaca itu adalah firman Allah Subhanahu wa taala, bukan perkataan manusia ya, bukan perkataan manusia. Maka ini akan membantu kita khusyuk dalam sholat, Begitu juga ketika kita tasbih, ketika kita bertakbir, ketika kita sujud, ketika kita ruku, itu kita berusaha memahami apa yang kita baca ya. Ini ketika sholat. Kemudian setelah sholat ya, kata beliau ya, usahakanlah untuk duduk dan berzikir ya. Kata beliau, bertasbih, bertahmid, baca ayat kursi ya. Dan zikir-zikir setelah sholat itu dibaca dengan penuh kekhusyuan, dengan hadirnya hati ya. Juga melakukan sunnah ba'diyah misalnya. Ini hal-hal yang bisa membantu kita agar khusyuk dalam sholat. Dan yang terakhir kata beliau, jangan lupa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala, berlindung kepada Allah dari hati yang tidak khusyuk, kata beliau. Wallahu a'lam. Bisa difahami? Untuk besok ada pengumuman. Untuk besok kajian ilmiah di Masjid Ali Ibn Abi Thalib. Di Masjid Ali Ibn Abi Thalib, judulnya urgensi la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah. Jadi besok Senin malam Selasa, besok di Masjid Ali tempatnya, di ya, Komplek Al-Irsyad. الله وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ونلقاكم ان شاء الله في اللقاء القادم. السلام عليكم.